bukan saja dapat mengenali seni budaya kaum lain, tapi juga lebih menghargai kerencaman kaum di negara ini. Demikian antara manfaat yang dirasakan sendiri dua belia bukan Melayu yang aktif dalam seni silat dan tarian Melayu. Wartawan kami Danish Aiman juga mencungkil apa yang menarik mereka untuk menceburi dua seni Melayu itu. Keindahan irama lagu Melayu dan gerak tari yang gemalai lagi sopan. Itulah yang membuat Samson Sim tertarik kepada seni tarian Melayu sehingga mahu mempelajarinya sejak di bangku sekolah rendah lagi. I started off since primary school and I always wanted to join Malay dance but didn't have the courage to. It wasn't until I joined ITE and then that's where I joined Malay dance as a CCA. Malah beliau mengambil setapak lagi ke hadapan dalam bidang itu untuk sertai kumpulan tarian Melayu profesional iaitu Teater Tari Era. Kita memang welcome baik bukan Melayu ke India ke China pun. I think kita kan berbilang bangsa. So I think kalau kita share walaupun ini budaya Melayu, cuma kita nak kadang-kadang nak kena berbual berbahasa English for them to understand. Bakat dan dedikasinya juga diakui sehingga terpilih untuk wakili Singapura dalam sebuah acara tarian di Medan. Minat Samson terhadap tarian Melayu ini juga disokong keluarganya. They were supportive from the beginning because it's something that I liked and had shown interest from quite when I was younger. So they didn't stop me, instead they actually encouraged me to keep going. Bagi Siva Kumar Viravel pula, seni pertahanan Melayu iaitu silat menarik perhatiannya. Beliau mula menyertai perguruan silat sending pukulan di Jurong sejak 2018. It was very hard for me at first to cope with them. And some of the minor challenges were that sometimes the instructor will forget me and they will give instruction in Malay. Dengan dorongan daripada guru-guru dan rakan-rakannya, beliau dapat mengatasi cabaran itu. Teruja lah, okay. Sebab kita tak pernah ada pesilat atau atlet yang bukan Melayu. So bila kita ada pesilat yang bukan Melayu, it is a challenge for us lah. Okay, satu tanggungjawab juga untuk kita kongsikan budaya kita kepada diorang. Viravel juga berharap lebih ramai belia sepertinya mahu menceburi bidang baru dan mengenali budaya lain. Martial arts, there's no such thing as a Malay Chinese or whatever race you come from. So I've also like encouraged the parents today to let their child or the child children experience them into like many activities, not only silat or martial arts. And allow them to like go experience more of the arts and stuff. Bagi dua orang belia ini, pengalaman ini juga membuat mereka lebih menghargai kerencaman budaya di Singapura.